Jabatan Penerbangan Awam Indonesia mengesahkan 5 daripada 11 pesawat jenis Boeing 737 MAX 8 di Indonesia Selamat Digunakan untuk penerbangan. Pemeriksaan yang dilakukan ke atas 4 pesawat milik Lion Air dan 1 kepunyaan Garuda Indonesia lulus ujian kelayakan. Sementara 6 lagi pesawat jenis sama sedang menjalani pemeriksaan dan ujian. Agensi berkenaan telah mengeluarkan arahan supaya pemeriksaan khusus dilakukan ke atas pesawat jenis itu susulan NAHAS JT610 Isnin lalu yang mengorbankan 189 orang termasuk juruterbang dan kru kabin. Pesawat berkenaan dalam penerbangan ke Pangkal Pinang dari Jakarta sebelum terhempas di perairan Karawang, Jawa Barat kira-kira 13 minit sebelum berlepas. Difahamkan Lion Air telah memesan 218 unit pesawat jenis itu. 10 unit termasuk JT610 telah diterima, manakala yang selebihnya akan diserahkan secara berperingkat oleh pengeluar. Manakala Garuda Indonesia telah menerima 1 pesawat dari 26 unit yang dipesan.